إذا صعد حجيب على المنبر أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله لعلكم ترحمون. اللهم صل على محمد. اللهم قو الإسلام من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ويزدهم لإقامة الدين، واختم لنا منك بالخير يا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Kabiran walhamdulillahi katsiran. وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله. الحمد لله الذي سهل لعباده طريق العبادة ويسر ووفاهم أجور أعمالهم من خزائن جوده التي لا تحصر، وجعل لهم يوم عيد يعود عليهم في كل سنة ويتكرر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يفوز من شهد بها في دار القرار. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا مولانا محمدا عبده ورسوله الشافع المشفع في المحشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين الأخيار. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعلموا أنكم قادمون إلى الله، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فقد قال تعالى في كتابه الكريم: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين، والحمد لله رب العالمين. Hadirin jamaah salat Idul Adha yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Hari ini adalah hari yang mulia, hari di mana tempatnya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka pada hari yang mulia, hari yang penuh dengan kebahagiaan ini, kita pertama-tama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan takwa seorang hamba bisa kembali kepada Allah, menghadap kepada Allah dengan qalbun salim, dengan hati yang selamat. Sebagaimana junjungan kita baginda Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini umat Islam di seluruh dunia semuanya memperingati, bahkan menapak tilas amalan dari Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Baik yang ada di tanah air, adapun yang ada di Mekah sana, semuanya menapak tilas amalan Nabi kita Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Padahal beliau hidup bahkan ribuan tahun sebelum kita. Tetapi kenangan-kenangan beliau, bahkan keluarga beliau, senantiasa dikenang, bahkan ditiru, diulang-ulang kembali oleh umat Islam sepanjang zaman, dan ini akan terus berlangsung sampai hari kiamat.
Hadirin Allah Subhanahu wa taala, Nabiullah Ibrahim alaihissalam ini beliau sebagai figur yang utama untuk umat Islam. Bagaimana gambaran seorang hamba yang sebenar-benarnya hamba adalah seperti dicontohkan oleh baginda Nabi Ibrahim alaihissalam. Begitu juga keluarga yang sebaik-baik keluarga adalah sebagaimana keluarganya Nabi Ibrahim alaihissalam. Begitulah ketika baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan salawat kepada para sahabat, maka beliau mengajarkan salawat Ibrahimiyah. Maknanya memang walaupun Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam keluarga beliau terbaik, terpilih di antara sekian yang terpilih, tetapi baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada kita bahwa Nabi Ibrahim pun jauh begitu besar barokahnya dari Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika kita berselawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Begitu juga ketika salawat kepada keluarga Nabi Muhammad, Allahumma salli wa sallim wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Hadirin Allah Subhanahu wa taala, begitulah figur Nabi Ibrahim, bahkan keluarganya mesti menjadi contoh untuk kita sebagai umat Islam yang mengaku cinta kepada para nabi, cinta kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin Allah Subhanahu wa taala, lalu sebenarnya apa yang membuat Nabi Ibrahim ini dicintai oleh Allah, diangkat sebagai kekasih oleh Allah Subhanahu wa taala? Nabi Ibrahim diakui oleh Allah, wattakhadallahu Ibrahim khalila. Dan Allah menjadikan Nabi Ibrahim sebagai khalil, orang dekat, orang terkasih dari Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang mulia, dan itu semua dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an bahwa Nabi Ibrahim ini senantiasa cintanya kepada Allah melebihi daripada cintanya kepada selain Allah. Bahkan walaupun itu keluarganya, istri dan anaknya, kalau bertentangan dengan cinta kepada Allah, maka dia senantiasa mendahulukan cintanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin Allah SWT, yang kedua, Nabi Ibrahim senantiasa menyempurnakan amal. Kalau tadi yang pertama, Nabi Ibrahim mendahulukan cintanya kepada Allah. Allah tunjukkan dalam ujian-ujian selama kehidupan Nabi Ibrahim. Ketika Nabi Ibrahim baru pertama kali punya anak. Alhamdulillahilladzi wahabli 'alal kibari Ismail wa Ishaq. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan kepada aku alal kibar, pada usia yang sudah tua. Nabi Ibrahim memiliki anak usia sudah tua, Nabi Ismail dan Nabi Ishaq. Kemudian Allah SWT ketika cintanya kepada anak betul-betul sudah memuncak, karena sudah merindukan anak sejak lama, Allah uji, yaitu disuruh meninggalkan anak dan istrinya biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram, yaitu di lembah dekat dengan Baitullah. Hadirin Allah SWT perintahkan Nabi Ibrahim untuk meninggalkan keluarganya ke Palestina. Makanya Nabi Ibrahim mengajarkan kepada kita bahwa perintah Allah Subhanahu wa taala adalah segala-galanya. Kalaupun Allah memerintahkan untuk meninggalkan keluarga, istri dan anak, kalau memang ini perintah Allah Subhanahu wa taala, maka pasti Allah akan memuliakan, tidak mungkin menghinakan dan menghancurkan. Pada akhirnya kita tahu Siti Hajar dan Nabi Ismail yang ditinggal oleh Nabi Ibrahim bahkan hidup dengan usia yang lumayan lama, dan juga hasil peninggalan perjuangan itu bisa kita nikmati sampai sekarang. Air Zam-Zam yang kita nikmati, yang kita minum, hasil dari perjuangan Nabi Ibrahim, Nabi Ismail dan juga Siti Hajar alaihi wassalatu wassalam. Hadirin Allah Subhanahu wa taala, begitulah contoh seorang hamba yang cintanya nomor satu adalah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, Nabi Ibrahim senantiasa beliau punya kebiasaan, punya azam, setiap amal itu adalah menyempurnakan amal. Tidak hanya sekedar amal, tetapi disempurnakan sebaik-baiknya. Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Ketika Nabi Ibrahim diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan beberapa perintah, maka Nabi Ibrahim itmamul amr,
itmamul amal. Beliau mengerjakan perintah tersebut dengan sebaik-baiknya, bukan sekedar amal. Maka akhirnya hadiah dari Allah, inni ja'iluka linnasi imama. Wahai Ibrahim, aku jadikan engkau sebagai imam, sebagai pimpinan, bahkan untuk seluruh umat Islam sampai hari kiamat. Hadirin Allah Subhanahu wa taala, Nabi Ibrahim pun juga demikian mendoakan, qala wa min dzurriyyati, ya Allah, yang engkau jadikan pimpinan, yang jadikan imam, jangan hanya aku, tetapi dzurriyyahku juga, orang-orang keturunanku juga, jadikan mereka sebagai imam, sebagai pimpinan untuk umat. Maka Allah Subhanahu wa taala menjawab, qala la yanalu ahdidz zalimin, maka aku akan jadikan juga dari keturunanmu pimpinan-pimpinan, tetapi orang yang zalim, orang yang menganiaya diri sendiri, mereka tidak mendapat janji aku. Maka dari Allah Subhanahu wa taala pada hari ini, hari di mana kita mengenang amaliyah Nabi Ibrahim dan juga keluarga beliau, bagaimana kita belajar meniru bagaimana sikap kehambaan Nabi Ibrahim kepada Allah Subhanahu wa taala. Termasuk juga amalan yang kita tiru. Kalau orang yang haji, mereka tawaf di Ka'bah, mereka melaksanakan sa'i, melempar jumrah, yang mana itu adalah juga amalan Nabi Ibrahim dan keluarganya. Kita yang tidak berhaji, tidak melaksanakan haji, juga menapak tilas amalan Nabi Ibrahim, yaitu menyembelih kurban. Kita menyembelih, menginfakkan harta kita, yang mana harta itu kita cintai, harta itu kita kumpulkan dengan jerih payah. Tapi ketika Allah Subhanahu wa taala menganjurkan untuk menginfakkannya, untuk mengorbankannya demi cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian kita keluarkan sekemampuan kita. Maka demi Allah Subhanahu wa taala, amal terbaik pada hari Idul Adha dan juga hari tasyrik adalah mengalirkan darah. Maka bagaimana kita siap dan juga kita niat sepanjang tahun, selama Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kemampuan, kita pun juga bagaimana menyembelih hewan korban dengan niat Allah Subhanahu wa taala, menyembelih juga, memotong juga nafsu kita, memotong juga dosa-dosa kita, dan juga hal-hal yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita sebagai hamba-hambanya Allah kembali kepada Allah dengan qalbun salim, hati yang selamat, hati yang bersih, dan juga menjadi hamba yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ja'alana Allah wa iyyakum minal faizin al-aminin wa adkhalana wa iyyakum fi zumratil muttaqin al-muqinin al-mukhlisin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد. الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا مولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعلموا أنكم قادمون إلى الله، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فقد قال تعالى في كتابه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد، وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله أجمعين، وارحمنا معهم بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وللمسلمين ما تقدم من ذنبنا وما تأخر، وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم اهدنا واهد أهلنا وجيراننا وأهل قريتنا ومن حواليها أجمعين، واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم أفض علينا من بركات آل سيدنا إبراهيم، اللهم أفض علينا من بركات آل سيدنا إبراهيم ومن بركات أوليائك العظام وعلمائك الكرام. اللهم اهدنا واهد أهلنا وجيراننا وأهل قريتنا ومن حواليها أجمعين، واجعلنا سببا لمن اهتدى. ربنا لا تجعلنا ولا فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.